Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi antaqa al-lisana bil bayan wa hayya'a liqabul haqq wal amal min ibadihi. Kullun sadiqun mukhlisun fil Islam wal iman. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinir rasulil amin wa ala alihi at-tahirin at-tayyibin wa ala ashabihi al-hadin al-muhtadin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bijahin nabi wa ali amma ba'du. Segala puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala ketika sepertiga malam Allah Subhanahu wa taala turun ke bumi dan berkata, hal min mustaghfir fa aghfir lahu, hal min mustajib fa ujib lahu. Salawat serta salam kita curah limpahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau bertahajud, bengkak kaki beliau, pecah-pecah kaki beliau. Al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad di dalam wasiat yang ketujuh, beliau juga mewasiatkan kepada kita agar kita selalu bertahajud, selalu bangun di malam hari, selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di malam hari. Beliau berkata, wa kum minal laili ma tayassar, dan bangunlah di malam hari, wa kunu dzalika ba'da naumi ahsan wa anfa, dan terjadinya qiyamul lail tersebut, bangun di malam hari tersebut setelah engkau bangun daripada tidur, lebih bagus dan juga lebih bermanfaat. Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad juga berkata kepada kita, wa amma salatul lail fa fadluha azim, adapun solat ketika malam hari keutamaannya besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa qadruha jasim, dan kadarnya di sisi Allah Subhanahu wa taala jugalah besar. Fayambaghi mudawamah 'alaiha, maka dianjurkan untuk berterus-terusan dalam qiyamul lail. Wal istikthar minha, dan juga memperbanyak qiyamul lail. Wa italatul qiyam war ruku' was sujud fiha, dan memperpanjangkan qiyam, sujud dan rukuk di dalam solat qiyamul lail tersebut, mal khusyuk wal hudur wa tadabbur, disertai dengan khusyuk, hudur dan juga tadabbur. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qumil laila illa qalila, nisfahu aw yunqus minhu qalila." An-Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yanzilu rabbuna kulla lailatin ila as-sama'id dunya hina yabqa thulutsal lail akhir. Fayaqulu man yad'uni fa astajibu lahu, man yas'alani fa'utiyahu, man yastaghfirni fa aghfir lahu." Allah Subhanahu wa taala turun di setiap malam ke langit-langit bumi ketika sepertiga malam akhir. Maka Allah Subhanahu wa taala berkata, barang siapa yang berdoa kepadaku, maka aku akan mengampuninya. Barang siapa yang meminta kepadaku, maka aku akan memberikan apa yang dia minta. Barang siapa yang meminta pengampunan kepadaku, maka aku akan mengampuninya. Kita lihat bagaimana ulama-ulama kita mujahadah mereka dalam qiyamul lail, sampai-sampai ada yang mengatakan, kabattu qiyamul lail 20 sanah wa ta'amtu bihi 20 sanah. Aku memaksa untuk qiyamul lail selama 20 tahun, dan aku mendapatkan nikmat daripada qiyamul lail tersebut selama 20 tahun juga. Bahkan ada dari ulama kita yang berkata, laulal qiyamul lail ma ahbabna al-baqa fi dunya. Jikalau bukan kerana qiyamul lail, maka hidup di dunia ini tidaklah aku cintai. Diceritakan bahawa Abu Ismah datang ke rumah Imam Ahmad bin Hanbal untuk meminta hadis daripada Imam Ahmad bin Hanbal. Kemudian Al-Imam Ahmad bin Hanbal menyuruh Abu Ismah untuk menginap di kamarnya seraya memberinya satu wadah daripada air untuk qiyamul lail. Tatkala besok pagi Al-Imam Ahmad bin Hanbal datang ke kamar Abu Ismah dan mendapati wadah tersebut masih berisikan air. Kemudian Imam Ahmad bertanya, kenapakah engkau tidak qiyamul lail? Kemudian dijawab oleh Abu Ismah, aku ingin memintamu satu hadis. Kemudian dijawab lagi oleh Imam Ahmad bin Hanbal, terus kenapa engkau tidak qiyamul lail? Apakah gara-gara engkau meminta satu hadis engkau tidak qiyamul lail? Maka pergilah engkau dari sini, janganlah engkau meminta kepadaku satu hadis. Allah Subhanahu wa taala juga tidak mengakui orang-orang yang mencintai beliau tapi mereka tidak berqiyamul lail, mereka tidak bangun qiyamul lail. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada Nabi Daud dengan berkata, "Ya Daud,
kadzaba man idda'a alayya mahabbati fa idza jannahu al-lail nama anni. Wahai Nabi Daud, sesungguh telah bohonglah orang yang mengaku cinta kepadaku, akan tetapi ketika malam tiba mereka berpaling daripadaku, mereka tidur. Diceritakan juga bahawa ada satu anak ketika membaca surah Ya Ayyuhal Muzammil, anak tersebut tanya kepada ayahnya, wahai ayahku, Allah Subhanahu Wa Taala mengkhitabkan Muzammil ini kepada siapa? Kemudian kemudian ayahnya menjawab, Muzammil ini dikhitabkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian anaknya baca lagi ayat seterusnya, Qumil laila illa qalila. Kemudian dia bertanya kepada ayahnya, wahai ayahku, kenapakah engkau tidak qiyamul lail? Kemudian ayahnya menjawab, ini ayat diturunkan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian setelah anaknya baca terus surah Al-Muzammil, dan ketika anak tersebut sampai pada ayat 20, wa ta'ifatun minal ladzina ma'ak, anaknya bertanya, wahai ayahku, siapa yang dimasukkan dengan taifah itu? Siapa yang dimasukkan dengan kelompok itu? Maka ayahnya menjawab, kelompok tersebut mereka adalah sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian anaknya bertanya lagi, wahai ayahku, kenapa engkau tidak qiyamul lail? Maka ayahnya menjawab, ayahnya diam tidak menjawab. Maka anaknya pun menjawab, wahai ayahku, kalaulah seorang mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya, pasti mereka akan mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabatnya. Pernah diceritakan juga bahawa Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri ketika melihat santri-santri beliau tidak qiyamul lail, maka Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri menyuruh santri-santri beliau untuk mencuci telinga mereka, mengambil hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melihat seorang lelaki tidak qiyamul lail, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata kepada lelaki tersebut, sesungguhnya syaitan telah kencing di telinga engkau. Bahkan ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan diriwayatkan bahawa ada orang gila melihat seorang lelaki tidak qiyamul lail, kemudian orang gila tersebut kencing di telinga orang tersebut. Kemudian orang gila tersebut mengatakan, apakah yang manakah lebih afdal? Apakah kencing aku yang lebih afdal ataupun kencing syaitan? Itu menunjukkan bahawa sesungguhnya qiyamul lail ini adalah perkara yang paling besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka dianjurkan bagi kita untuk bangun di malam hari, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, bertahajud kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik dan hidayah untuk bangun di malam hari, bertahajud kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.